Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini kita nak buat satu fungsi dalam Google Form, iaitu bagaimana untuk menggunakan soalan yang kita pernah buat sebelum ini. Okey. Syarat pertama untuk buat quiz, pastikan ubah setting menjadi make this a quiz. Pastikan buat make this a quiz supaya markah, bahagian markah boleh diubah sesuai. Bahagian markah dan jawapan tu boleh diubah sesuai. Okey. Kemudian, pada bahagian soalan, okey, kita lihat. Bahagian ni ada import question. Ni tambah soalan kan? Ini ada import question. Import question, tekan import question. Kemudian, pilih Google Form yang kita pernah buat sebelum ni. Contoh sebelum ni kita dah pernah buat. Jadi, kita nak import soalan daripada soalan Google Form yang kita pernah buat. Yang ini kita pilih Google Form yang kita pernah buat. Kemudian kita tekan select. Baik, di bahagian tepi ini dia ada select all ataupun select hanya 2 atau 3 soalan sahaja. Contoh, kita nak select all atau kita nak pilih soalan nombor 1 sahaja daripada Google Form yang kita pernah buat sebelum ni. So, kita pilihlah beberapa soalan. Okay. Untuk kes ni, saya letak je select all. Tapi nama ni saya tak nak lah sebab saya dah buat. Okay. Nama dengan kelas tak nak. Saya nak soalan sahaja. Jadi, dah select all. Okay. Kemudian, bahagian tepi ni ada import question bawah. Import question. So, perhatikan bila kita import question, secara automatik soalan kita tadi... Okay, ini kalau ada upload folder, dia kena restore lah. Okay. So, soalan tadi akan masuk dalam kita punya Google Form. So, dah siap. Bayangkan jika kita ada koleksi bab 1, 2, 3 sehingga 10. Dan pada akhir tahun, kita nak pilih satu soalan daripada bab 1, satu soalan daripada bab 2, satu soalan daripada Google Form bab 3. Jadi, kita tak perlu type. Kita tinggal import sahaja. Atau kita boleh gunakan kaedah ini apabila rakan kita, contohnya rakan kita buat soalan 1 hingga 10, kita buat soalan 20 hingga 30, jadi kita nak gabungkan dalam satu fail yang akhir. Okey, itu saja untuk fungsi import question. Semoga membantu. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.